Hai semua, jom belajar matematik bersama Cikgu Nur Hasliza. Assalamualaikum semua, apa khabar? Baiklah, mari kita belajar tajuk nombor bulat dan operasi iaitu kenali nombor perdana. Standard kandungan 1.2 nombor perdana, standard pembelajaran 1.2.1 mengenal pasti nombor perdana dalam lingkungan 100. Apakah nombor perdana? Nombor perdana ialah lebih daripada nombor 1. Hanya boleh dibahagi dengan 1 dan dirinya sendiri. Diulang, nombor perdana ialah nombor yang mesti lebih daripada nombor 1 dan hanya boleh dibahagi dengan 1 dan dirinya sendiri. Sekarang, mari kita lihat apakah tips bagi mengenal nombor perdana dari 1 hingga 100. Semua nombor genap bukan nombor perdana kecuali nombor 2. Bermaksud, nombor perdana bermula dari nombor 2. Semua nombor gandaan 5 bukan nombor perdana kecuali nombor 5. Semua nombor gandaan 7 ialah bukan nombor perdana kecuali nombor 7. Dan terdapat 25 nombor perdana dalam lingkungan 1 hingga 100. Antara nombor 1, 3, 5, 8 dan 12, yang manakah nombor perdana? Sekarang, mari kita lihat satu persatu. 1 bahagi 1, jawapannya 1. Jadi, adakah nombor 1 ini nombor perdana? 3 bahagi 1, jawapannya 3. 3 bahagi 3, jawapannya 1. 5 bahagi 1, jawapannya 5. 5 bahagi 5, jawapannya 1. 8 bahagi 1, jawapannya 8. 8 bahagi 8, jawapannya 1. 8 bahagi 2, jawapannya 4. 8 bahagi 4, jawapannya 2. Dan 12 bahagi 1, jawapannya 12. 12 bahagi 12, jawapannya 1. 12 bahagi 2, jawapannya 6. 12 bahagi 6, jawapannya 2. 12 bahagi 3, jawapannya 4. 12 bahagi 4, jawapannya 3. Antara nombor yang berikut, yang mana satukah nombor perdana? Ya, nombor 3 dan nombor 5. Jadi, 3 dan 5 ialah nombor perdana. Mengapa 1 bukan nombor perdana? Kerana 1 ini tidak melengkapi syarat. Nombor perdana mestilah nombor yang lebih dari nombor 1. Mengapa 8 dan 12 ini bukan nombor perdana? Kerana 8 dan 12 ini masih ada nombor lain yang boleh dibahagi selain nombor 1 dan dirinya sendiri. 8 dan 12 juga ialah nombor genap. Jadi nombor genap bukanlah nombor perdana. Sekarang, mari kita lihat contoh yang seterusnya. Kenal pasti dan tulis nombor perdana. Di antara nombor yang berikut, yang mana satukah nombor perdana? Baik, 57 masih boleh dibahagi dengan 3, jawapannya 19. 25 boleh bahagi dengan 5, jawapannya 5. 13, 13 tiada nombor lain yang boleh dibahagi melainkan dirinya sendiri dan juga nombor 1. 27 boleh dibahagi dengan 3, jawapannya 9. 51 tiada nombor lain yang boleh dibahagi. 33 masih boleh dibahagi dengan 3, jawapannya 11. 92 bahagi 2, jawapannya 46. 74 bahagi 2, jawapannya 37. 69 bahagi dengan 3, jawapannya 23. 89 ini tiada nombor lain yang boleh dibahagi melainkan dirinya sendiri dan nombor 1. 97 juga tiada nombor lain yang boleh dibahagi melainkan dirinya sendiri dan nombor 1. 48 masih boleh dibahagi dengan 6 dan 8.
61 tiada nombor lain yang boleh dibahagi melainkan 61 dan nombor 1, 55 boleh dibahagi dengan 5, jawapannya 11. 47 ialah nombor perdana dan 31 juga ialah nombor perdana. Jadi, nombor perdana terdiri daripada nombor 13, 51, 89, 97, 61, 47 dan 31. Sekarang, kita lihat urutan nombor bermula dari 1 hingga 100. Jadi, di antara nombor 1 hingga 100, mari kita kenal pasti yang manakah nombor perdana. Ya, nombor 2, 3, 5 dan 7. Dalam senarai 1 hingga 10, nombor 4, 6, 8, 10 ialah nombor genap. Manakala nombor 9 masih boleh dibahagi dengan 3. Jadi, bukan nombor perdana. Seterusnya ialah nombor 11, 13, 17, 19. Jadi, dalam senarai ini juga, kamu perlu lihat yang mana satu nombor genap, bukan yang nombor perdana. Dan 15 ini ialah nombor gandaan 5. Gandaan 5 selain 5 juga ialah bukan nombor perdana. Okey, seterusnya nombor 23, nombor 29, 31, 37, 41, 43, 47, 53, 59, 61, 67, 71, 73, 79, 83, 89 dan 97. Jadi, daripada lingkungan nombor 1 hingga 100, terdapat 25 nombor perdana. Baiklah anak-anak, cikgu harap kamu sudah jelas, kamu sudah faham apa yang dimaksudkan dengan nombor perdana. Diulang lagi sekali, nombor perdana ialah nombor yang lebih daripada satu dan boleh dibahagi dengan dirinya sendiri dan nombor satu. Sekian saja untuk kali ini, hingga kita berjumpa di lain kali dan bersedia dengan latihan seterusnya.